Pengen saya dah ceritakan tadi, perundangan kita teruk. Masalah perundangan ni timbul kerana P kedua tu, parlimen. Yang boleh buat undang-undang di Malaysia ni parlimen je. Orang lain tak boleh buat. Tuan-tuan, satu kota baru kumpul lah kat mana-mana pun tak setuju, tak boleh buat apa. Yang boleh ubah, yang boleh pindah, yang boleh perbetulkan keadaan ni hanya parlimen. Hanya parlimen saja. Dengan kuasa majoriti di parlimen baru kita boleh ubah. Tapi tuan-tuan nak harap orang yang ada sekarang ni ubah. Saya buat sendiri. Kita buat draft pindaan perlembagaan untuk menyelamatkan akidah orang Islam. Empat kali yang amat berhormat Tuan Guru Haji Hadi bawa sebagai ahli parlimen, bill, private bill, kita bawa ke parlimen. Draft pindaan perlembagaan. Bawa ke parlimen, kita bagi tahu dengan kawan-kawan kita, kamu walaupun parti lain-lain, tetapi kita Melayu. Kita ada anak dan kita beragama Islam. Marilah buat pertama kali orang Melayu bersatu di parlimen, pindah perlembagaan untuk menyelamatkan agama orang Melayu. Kita ingatkan dia orang Melayu, dia akan sama dengan kita. Sampai kat speaker bangsa Melayu, belum sampai kat parlimen, baru sampai kat speaker, kena buang. Tak bagi baca. Bila tak bagi baca, kita bangun dalam parlimen, kita kata, ya Tuan Yang Dipertua, kita mahu supaya draft pindaan perlembagaan itu dibaca dalam parlimen. Dan kita cukup yakin rakan-rakan kita di seberang sana akan sokong kita. Tiba-tiba speaker kata, bacaan tidak boleh dibuat kerana saya telah tolak. Kita ingat orang-orang seberang sana akan bangun menentang. Rupanya dia tepuk tangan. Dia tepuk meja. Dan dia buu Ustaz Hadi. Buu, buu. Dia tidak tahu yang dia buu itu ialah draft untuk menyelamatkan akidah anak-anak dia sendiri. Puak-puak ni, bab ini dia boleh buu kita. Dia tak ada. Sensitiviti nak selamatkan akidah orang Melayu tak pernah ada pada mereka. Masalah mereka jadi begitu sebab P3 tu, pimpinan dia. Nak harap perubahan macam mana kalau pimpinan maki hamun ulama, hina ulama, hina Rasulullah, hina hukum Allah, tolak hukum Allah. Selagi 3P ni ada tuan-tuan, kita takkan boleh dapat sebarang pindaan kepada perlembagaan untuk menyelamatkan akidah orang Melayu. Sebab tu 3P ni kita kena ubah dengan 1P. P itu ialah pora sama dia orang. Pergi pora sama dia orang. Sebab kalau tak ubah tuan-tuan, saya, kerja saya dedahkan kepada tuan-tuan. Yang menyebabkan mereka boleh ada di parlimen tu, siapa yang menyebabkan? Oh, setengah orang kata, ah, ni tak ada kerja aku, ni kerja orang parlimen. Ya, yang letak dia kat parlimen siapa? Yang hantar dia ke parlimen tu siapa? Bukan kita. Tiap-tiap pangkah yang kita beri kepada mereka adalah tanda kita redha dengan dasar mereka. Tiap-tiap pensil yang kita angkat, yang mengangkat mereka menjadi pemimpin kita, melaksanakan dasar yang anti-Islam ini, kita punya saham di akhirat nanti. Allah akan tanya kita. Allah akan tanya. Sebab itu kita kena perbetulkan perkara. Jangan ingat takkan angkat pensil itu tak ada apa-apa pada kita. Jangan cemarkan tangan yang mengangkat syahadah tu dengan memangkah pokok yang tak mau kepada Islam.